فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد. 'Tanu al-wujuh wa tasjudu فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش. Kalau dia ni kawan aku, aku jumpa orang tak tak nak. Kau kawan aku. Aku mesti lebih kepis air tau. Kalau berapa mesti tak berapa setahun itu dia. Tahu, tahu. Macam baju sirkus pun dia. هو تسجد فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش. Saya dah lambat. Tak apa. Hari ini saya belanja. Wah, Tuhan. Semua saya. Hari ini okey. Kira. Ha, sini sini. Oh, tak apa tak apa. Abang tadi apa macam ni tadi dah tolong saya. Ya, saya. Ya, kan? Ya, saya. Ya, qadirul khalq qadrahu. ومن هو فوق العرش فرد موحد مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعنو الوجوه وتسجد فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد.